Sayang, cuba ingat betul-betul. Semalam, lepas makan malam, kita dah balik penat-penat. Abang masuk, lepas tu letak kasut dekat sini. Ya, abang. Awalnya memang dekat sini. Tapi sayang, ambil kasut abang, letak sebelah kasut sayang semalam. Sayang, cuba ingat betul-betul. Bukan saya yang letak kasut kat dalam tu. Abang yang letak kasut dekat sini. Tak, tak, tak. Saya tak lupa. Sayang, it's okay. Saya lupa. Tak, ya Allah. Saya tak lupa. Memang saya letak kat sini. Abang tu yang lupa. Alah, sapu tangan entah ke mana. Tak ingat letak. Wedding anniversary kita pun tak ingat, kan? Ini kenapa? Maya, you ikut saya ke? Mana ada. Saya saja jalan-jalan, tengok pemandangan, shopping. Tak boleh? Maya, you dah janji. Semalam je akan teman you. Okey, Maya, please. Balik. Oh my god. You halau saya ke? Okey. I'm sorry, okey? I'm sorry. Abang pergi mana? Tak pergi mana-mana? Tak pergi mana apanya? Sayang bangun tidur, abang tak ada. Sayang call, abang tak jawab. Abang pergi mana? Ya Allah, boleh tak abang bercakap, tengok muka sayang? Saya tengah tanya abang ni, abang pergi mana? Susah ke nak jawab? Abang! Abang pergi mana? Abang ada sembunyi apa-apa ke dari sayang? Ha? Dah kenapa abang nak keluar malam-malam macam ni? Yes. Abang ada sembunyikan sesuatu.